Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Surah ini dimulakan ataupun boleh saya kenalkan juga surah ini di kalangan dua surah yang dinamakan sebagai surah Al-Mu'awwizatayni Al-Mu'awwizatayni Apa maksud Al-Mu'awwizatayni? Dua surah yang uh, mengajar kita untuk memohon perlindungan kepada Allah SWT Dua surah Satu lagi surah apa? Siapa nak teka? Ini uh, ni macam dalam classroom pula. Surah An-Nas dan juga surah Al-Falaq. Taib, dua surah ini. Dua surah ini, surah Al-Falaq dan juga surah An-Nas, dinamakan sebagai surah Al-Mu'awidhataini. Dua surah yang mengajar kita memohon perlindungan kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik. Dan juga sebahagiannya menamakan sebagai surah Al-Muqashqashatani. Ataupun Al-Muqashqashatayni. Dua surah. Yang mana surah ini juga. Kedua-dua surah ini. Subhanallah. Mengajar kita agar dapat membebaskan diri daripada mempunyai sifat-sifat munafiq. Walau'iyadubillah. Qul a'udhu bi rabbinnas. Qul. Katakanlah wahai Muhammad. A'udhu. Saya berlindung. Bi rabbinnas. Kepada Tuhan yang memelihara yang menjaga rabb kita jumpa alhamdulillahi rabbil alamin kita jumpa perkataan rabb baik tapi dalam syahadah perempuan kita jumpa Ashadu an la ilaha illallah ha, ilah pun tuhan rabb pun tuhan ha, yang ni kita akan jumpa dalam uh, tauhid rububiyah tauhid uluhiyah dan juga tauhid asma wa sifat tapi yang tu saya tak panjangkan. Baik. Jom kita tengok. Qul a'udzu birabbin nas. Katakanlah wahai Muhammad aku berlindung kepada Tuhan yang maha memelihara, yang maha menjaga annas, manusia. So kita berlindung daripada kita memohon perlindungan kepada Allah yang memelihara, yang menjaga manusia. Penggunaan idafah di situ penyandaran. Maksudnya Allah sandarkan rabbinnas Rabbin Nas. Anas an satu perkataan manusia. Rabb adalah satu perkataan. Tetapi Allah menyandarkan. Rabb ini kepada Anas. An Bi Rabbin Nas. Tayyib Rabbin Nas. Tuhan manusia. Sedangkan tuan puan, kita semua tahu. Betul tak? Kita semua tahu. Bahawasanya Allah itu bukan sahaja Tuhan kepada manusia. Allah itu Tuhan juga kepada haiwan. Allah itu juga Tuhan kepada tumbuh-tumbuhan. Allah adalah Tuhan kepada semua makhluk di atas muka bumi ini termasuk segala planet. Taib. So tapi kenapa apakah hikmahnya Allah menyebutkan birabbinnas, malikin nas, nas, Yang mana Allah sebut, katakanlah wahai Muhammad, mohonlah perlindungan. Saya memohon perlindungan kepadamu wahai Allah yang mana Allah ini rabbin Nas. Okey, Nas. Tuhan penjaga pemelihara manusia. Baiklah, malikin, malikin, malikin Nas yang merupakan Allah yang merupakan Raja manusia. Ilahin Nas yang merupakan Tuhan yang satu-satunya berhak disembah dan juga diibadahkan oleh manusia. So tuan-tuan dan perempuan yang dirahmati Allah, ini tiga Anas yang kita ulang daripada lima, tiga daripada lima daripada surah ini. Maka kita nak sebutkan, tuan-puan, yang pertama saya nak sebutkan pada perkataan Qul A'udhu. Katakanlah, wahai Muhammad. Maka di sini para ulama menyebut bahawa apabila Nabi SAW diarahkan untuk menyebut atau memohon perlindungan kepada Allah SWT daripada syaitan yang membisik dan juga pengintai kepada peluang-peluang jahat seorang manusia Maka para ulama kata sebenarnya ada tiga benda pada qul ini. Perkataan yang pertama adalah katakanlah. Maksudnya ikrarlah, berjanjilah. You have to promise. Daripada sudut lisan ataupun tulisan. Katakanlah, katakanlah wahai Muhammad. So, sampai pada kita, kita pun juga kena berikrar. Bahawa kita mesti memohon perlindungan kepada Allah daripada perkara-perkara yang kita nak sebutkan nanti. Baik. Dan juga bukan sekadar bila sebut qul a'udzu birabbin nas, bukan sahaja bila kita sebut itu kata wahai Muhammad hanya kita kata sahaja a'udzu birabbin nas. Kata sahaja tak boleh. Dia mestilah selepas kata dia mesti menyikapi ataupun menjadikan sikap kita untuk memohon perlindungan kepada Allah. Tak boleh kata sahaja di lidah, ataupun menulis sahaja aku memohon perlindungan tetapi sikap kita akhlak kita juga harus menunjukkan bahawa kita memohon perlindungan kepada Allah. Baik. Maksudnya daripada sudut hati daripada sudut perbuatan mesti meminta pertolongan kepada Allah. Baik. Dan yang ketiga bukan sekadar kita kata sahaja, bukan sekadar kita sebut sahaja dan bukan sekadar kita sahaja buat tetapi juga sikap ataupun akhlak seorang manusia yang memohon perlindungan kepada Allah ini mestilah didakwahkan, disebarluaskan, disampaikan. Berarti tuan-tuan apa yang tuan-tuan perempuan buat hari ini contohnya, saya kata hari ini kita kena belajar memohon perlindungan kepada Allah ya daripada sudut perkataan dan juga perbuatan kita dan juga kita kena sebarkan kepada orang lain. Berarti kita kena habaq juga nak mohon perlindungan masjid, mohon perlindungan kepada Allah terutamanya dalam situasi getir keadaan negara kita sekarang kan tuan tuan dalam keadaan kita teruji dengan virus Corona virus ataupun kita sebut sebagai apa dia Ustaz Covid-19, Covid-19 Corona virus disease 19 kerana dijumpai pada tahun 2019 Kan So dalam situasi sekarang tuan-puan, kita nak meminta perlindungan kepada siapa? Bukan di mulut saja kita kata nak minta pertolongan daripada Allah. Tetapi juga perbuatan kita kena menunjukkan kita memohon perlindungan kepada Allah. Dan juga kita kena habak dekat orang lain. Ha, keluar bahasa kedah saya. Kena sebarkan, kena dakwahkan, kena ajak orang lain juga memohon perlindungan kepada Allah. Cuma ayat ini tidak membaksudkan coronavirus. Saya bagi contoh sahaja. Saya salah faham pula. Nah? Baik, so pada perkataan Qul tu faham tak? Kata kita kena um, mohon perlindungan daripada sudut perbuatan, perkataan, tindakan hati kita dan juga kena sebar-sebarkan. Baik.